Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nik Nur Maisara Husnina binti Abdul Muttalib dari Fakulti Pengurusan dan Perniagaan. Terimalah pantun saya pada hari ini, iaitu bertemakan adat, pakaian dan makanan. Bunga sentangkai, semut menghurung di hujung padang sepohon kerdas. Cantik dipakai berbatik sarung, indah dipandang berbatik lepas. Makan ketupat di tepi bendang, mari dicicah sambal kelapa. Makanan sedap pastinya rendang, sekali rasa pasti tak lupa. Ukiran kayu seni pelarik, pewaris bagak terindah karya. Baju Melayu berlarik-larik, lelaki segak tampak bergaya. Pergi ke Mersing membawa kayu, berehat lama senja menjelang. Mainan gasing orang Melayu, kekal selama tidakkan hilang. Tergetas karung berisi bata, baju berpuput nyaman di taman. Berbaju kurung warisan kita, tiada luput pitelan zaman. Jemur gelama di tepu titi, di situ kakak sambil niaga. Kenangan lama lekat di hati, bermain congkak di tepi tangga. Pokok betik berbuahnya lebat, pokok cemara di tepi sungai. Bersarung batik biar bertempat, dipakai darah amat sesuai. Mencandat sotong tengah lautan, tanpa umpan dapat habuannya. Masakan lontong jadi hidangan, sedap dimakan enak rasanya.